Cerita pagi Pulau Pinang. Khabarnya Zaitul Ikmah Muhammad Nor akan melaporkan kita nak berkongsi berkenaan Karnival Bukit Gelugor Jualan Rahmah. Wah, menariknya. Jom kita saksikan. Ada apa tu? Assalamualaikum. Terima kasih Nawal dan Syafiqah di Angkasa Puri. Saya kini berada di Padang Pasar Malam Medan Angsana Farlim bersempena dengan Karnival Bukit Gelugor Jualan Rahmah. Dan jika anda dapat lihat di belakang saya ketika ini, ramai orang ramai sedang beratur untuk mendapatkan barang-barangan bersempena dengan jualan Rahmah. Dan selain itu juga booth-booth daripada agensi kerajaan dan juga swasta turut hadir di sini untuk memberikan perkhidmatan. Jadi hari ini kita bersama dengan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi merangkap Ahli Parlimen Bukit Gelugor sendiri iaitu YB Ramkarpasi. Selamat pagi YB. Selamat pagi. Baik YB, mungkin YB boleh kongsi sedikitlah program mengenai program hari ini YB. Ini adalah program Karnival Bukit Gelugor yang telah pun kami mula menganjurkan dari minggu lepas. Ini adalah satu inisiatif parlimen, pejabat parlimen saya, di mana kami akan membuat program ini setiap minggu, setiap hujung minggu, either Sabtu ataupun Ahad. Minggu lepas kami telah pun buat bermula di Kampung Melayu pada hari Sabtu minggu lepas. Hari ini kami buat di Paya Terubung. Ini adalah tiga kawasan dun di Bukit Gelugor, iaitu Aitam, Paya Terubung dan juga Sri Delima. So minggu lepas kami telah bermula di Aitam, iaitu di Kampung Melayu. Sekarang di Paya Terubung dan minggu depan kami akan buat di Sri Delima. Jadi kami akan menganjurkan event ini untuk memberi perkhidmatan daripada agensi-agensi seperti Jabatan Guaman, insolvensi dan sebagainya untuk memberi kemudahan kepada rakyat. Baik, dah dimulakan daripada minggu lepas lagi YB. Jadi sambutan daripada orang ramai itu macam mana? Minggu lepas sambutannya agak baik. Of course kita secara rasminya bermula pukul 9, tapi crowdnya akan mula bertambah 10 lebih. Dan minggu lepas crowdnya agak baik dan saya ingat rakyat menikmati perkhidmatan-perkhidmatan yang ditawarkan, terutamanya perkhidmatan seperti kes saman dan sebagainya. Mereka boleh cek dan ada juga perkhidmatan kesihatan untuk cek beberapa perkara berkenaan dengan blood pressure dan sebagainya. Jadi ini adalah penting bagi warga emas dan kami berharap, of course kami baru bermula inisiatif ini. Kami bukan, ini bukannya satu inisiatif sementara. Kami berharap ia akan berlanjutan lah untuk beberapa bulan ataupun tahun yang akan datang. Baik, seperti YB katakan, sambutan baik diterima daripada masyarakat. Jadi harapanlah YB dengan penganjuran program-program seperti ini macam mana YB? Well, saya berharap program-program seperti ini kita selalu buat demi ke masyarakat. Right? So saya berharap dengan program-program sebegini, ini bukannya kita buat hanya oleh kerana pilihan raya yang menjelang. Bukan. Ini satu inisiatif yang telah pun lama kami merancang dan inisiatif ini akan berlanjutan jauh dalam bulan-bulan di hadapan ataupun tahun-tahun di hadapan. So saya berharap daripada membuat program-program seperti ini, kami dapat memupuk semangat bekerjasama, semangat unity antara masyarakat kami dari keseluruhan kawasan Aitam, kawasan Paya Terubung, iaitu di Bukit Gelugor. Terima kasih YB. Baik, itu dia sedikit perkongsian berkenaan Karnival Jualan Rahmah di Bukit Gelugor ini. Jadi saya kira setakat itu dahulu, kembali bersama rakan di Angkasa Puri, silakan.